montaj pembangunan masyarakat. Seketika tadi kita telah menyaksikan bersama dan kalau kita lihat berwarna-warni sebenarnya masyarakat Ketanian ini daripada yang kecil, besar, sederhana besar sebagainya, daripada yang senior daripada junior ke senior dan memang dengan adanya warna-warni ini bermacam-macam ragam masyarakat. Apapun pendidikan harus bermula daripada rumah. Yang ini jadi akan kita ketengahkan pada hari ini. Bersama dengan tetamu kita ni pada pagi ini kita mengundang Yang Mulia Puan Dayang Hajah Nur Hidayah binti Haji Osman, iaitu Pegawai Pembangunan Masyarakat. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, lama tidak berjumpa ni. Ayah weh, lama sudah berjumpa. Ali baru tak ada rezeki berjumpa. Baru ditemukan. Alhamdulillah. Kita orang bomor maka bomor Ketania. Jadi topik hari ini saya suka. Betul. Memang pembelajaran itu, pendidikan itu memang daripada rumah. Dan kadang-kadang Tani mikirkan pendidikan ini untuk kanak-kanaknya bermula daripada rumah ini. Tetapi juga ke Tani sebagai ibu bapa, sebagai abang dan sebagainya. Peranan ke Tani di keluarga itu ada sebenarnya. Jadi uncle kah, auntie kah atau apakah. Memang semuanya bermula daripada rumah. Ke Tani yang mengajar, ke Tani juga yang belajar. Jadi mungkin dapat dikupas ya. Puannya kalau misalnya tentang topik ini bermula daripada rumah, apakah dia perkara-perkara yang dapat membentuk kreativiti minda Ketani, perangai, sikap, tanggungjawab Ketani? Silakan. Terima kasih Tuan Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Tuan Puan dan juga hadirin-hadirat yang ada di luar sana, di mana saja bis kita berada. Saya bekerja di Jabatan Pembangunan Masyarakat, khususnya di bawah bahagian keluarga wanita dan kanak-kanak dan unit kanak-kanak. Jadi peranan saya adalah untuk menerima mana-mana jua sama ada ahli keluarga kah atau yang di bawah 18 tahunan ni yang memerlukan bantuan daripada Jabatan Pembangunan Masyarakat. Jadi jangan mengongsikan satu kisah atau satu kes yang telah datang bertandang ke pejabat yang baru-baru saja terjadi. Ia ni satu keluarga. Satu keluarga, suami isteri dan juga ada 3 orang anak perempuan. Semua 3 orang anak perempuannya ni naik remaja sudah. 16, 17, 18 jatuhlah yang lingkungan sana. Jadi mamanya ni mengeluahkan perasaan dan mengongsikan masalahnya. Katanya anaknya ni, anak bini-bininya bukan seorang, tapi ketiga-tiga sekali. Payahkan dijaganya, payahkan dikawalnya, selalu nada di rumah, kadang-kadang berhari-hari nada di rumah. Jadi masa tu ditanyalah, kenapa tah? Kenapa rasa-rasa bis kita perkara ini terjadi? Jadi di sinilah yang ingin dikongsikan dan dikupaskan. Apabila berkaitan dengan kelakuan ini, remaja, kanak-kanak mana sajalah, ia dua tu. Faktornya adalah dua secara umumnya. Satu adalah persekitaran di dalam rumah. Apa yang terjadi di rumah itu sebenarnya boleh membentuk perilaku kelakuan kanak-kanak. Contohnya satu, adakah contohnya kalau sekiranya ada anak-anak tanika yang damit-damit tatukah bahasa remaja kah, kadang-kadang apabila diorang melakukan perbuatan yang baik tidak mendapat perhatian. Selalunya tani riuh kalau ada salah tu cakap tergugur, jangan sana, jangan. Kalau yang baik macam diam-diam. Itulah bagus. Baik kalau ada orang cakap bagus selalunya catulah saja. Jadi kadang kurang perhatian mengenai kelakuan yang baik. Jadi kanak-kanak terutama sekali kalau yang dari damit, yang dah tahu apa yang lu rasa. Tapi kalau sekiranya aku buat macam ni, papa mama riuh, okeylah, kena bagi perhatian. Jadi sebab itu selalunya katanya melihat kalau baulah baru ada selalu baulah tu sebab itu saja kena bagi perhatian. Itu satu perkara. Kedua, hubungan suami isteri. Atau keharmonian di dalam rumah lah, suami isteri kan ini ke apa. Kalau sekiranya dalam keadaan rumah itu contohnya ibu bapa seringkali tegang atau berkelahi atau ada saja yang indah harmoni, kanak-kanak akan terasa dan melihat. Kalau ikut research lah, kalau keadaan rumah macam mana ni atau hubungan yang macam mana ni, kalau bagi laki-laki ia boleh membesar dengan sikap yang agresif. Manakala kalau perempuan ia boleh membesar dengan kemurungan dan anxiety. Itu dua perkara. Dan keduanya persekitaran luar.
itu seperti lazimnya kawan lah. Ya. Kalau kawan ni sebab masa umur mereka meningkat, walaupun masa damit-damit ni, diorang suka berkawan. Betul. Jadi siapa yang dia kawannya tu, macam mana ulahnya pun akan terjangkit juga terpalit arahnya. Sama selain daripada tu, masa ni lagi kalau kawan dia semestinya di sekolah kan yang diorang kenal, boleh juga melalui WhatsApp. Ya. Yang kes tadi tu, kami bertanyakan, siapatah kawan-kawannya ni? Entah ia kenal dari WhatsApp. Macam mana boleh kenal? Entah, nombor kena pasing-pasing, kena masuk kena grup. Jadi, apa nama grupnya? Semula kan ditanya tu, apa nama grupnya? Dia ingat lama sudah. Itulah, inilah dangan-dangannya berkawanan ni. Kadang-kadang melalui daripada permainan game secara online ya. Apapun laman-laman sosial media banyak masa ni. Betul. Dengan melihatkan diri Ketani di laman sosial media Instagram. Kadang-kadang Ketani seperti kenal orang itu. Tetapi sebenarnya berjumpa tidak pernah. Betul. Ketani sendiri pun cuma itu juga maksudnya kan. Jadi mungkin dapat dikupas lebih dalam lagi tentang hal ini. Itu adalah perkara kedua, iaitu media dan teknologi. Itu juga boleh banyak mempengaruhi kelakuan kanak-kanak. Kan masanya TikTok pun ada. Gaya pun sudah kena tunjukkan macam mana patut bergaya. Jadi itu boleh mempengaruhi juga. Selain daripada itu juga, yang menariknya yang kami terimalah dari kes-kes kami ini, kadang-kadang melalui video game. Kan masa ni video game very interaktif kan. Kenalan, kadang main game tapi banyak cakap. Tak tahu berkelahi berteriak. Rupanya main game tu sudah tu ada orang tangannya. Jadinya kenalan dari sana, pengaruh dari sana boleh membentuk sebenarnya keulahan kanak-kanak ini. Jadi memang sebetulnya perangai ibu ataupun yang kita ni bapa ni sering dikaitkan dengan perangai anak ya. Mana tidaknya yang kita ni sepanjang menjadi ibu bapa ni, setiap pergerakan kita ni diperhatikan oleh anak-anak kita ni. Jadi mungkin dapat dikongsikan juga ni Puan Hajah, apa sebetulnya perangai ataupun tabiat yang paling mudah bagi anak-anak ini meniru. Mungkin ada sedikit penjelasannya. Salah satu daripada perkara yang di mana kanak-kanak mula-mula sekali sebab kanak-kanak ni dia belum keluar ni. Kalau dia sama Tani dia keluar. Berjalan pun dia belum kan tu masih sama ke Tani. Jadi di sana apa yang Tani lakukan, dorang akan perhatikan. Contohnya kalau Tani sudah biasa berteriak, memanggil berteriak, ia akan belajar je. Rupanya kalau di rumah kalau akan cakap sama orang mesti arik lah, mesti berteriak lah. Jadi perkara-perkara itu dorang boleh ikut. Jadi di sana memang dari awal tu itu cuma tu penyaluran pendidikan awal adalah di rumah. Pendidikan awal adalah di rumah, dan kalau tadi yang saya dapat ambil kata kunci, mencari perhatian, mengambil perhatian. Dan kadang-kadang kanak-kanak itu indah tahu membezakan apa yang positif, yang baik dilakukan, apa yang indah baik dilakukan. Tapi kalau kan dipikirkanlah Puana, apabila melakukan perkara yang positif, negatif, dan nyata orang menjadi keriuhan ibu bapa, tetapi atas dasar untuk menarik perhatian, menarik perhatian. Jadi bukankah kalau melakukan hal-hal negatif ini menjadi satu ketakutan pulang arah kanak-kanak itu? Tetapi kenapa dengan secara indah sadar, atau cara diorang mencari perhatian dengan mengundang negatif atau mengundang ketakutan. Jadi dapat dijelaskan sedikit. Mungkin ada kajian-kajian yang pernah dikaji, kenapa secara otomatik, secara indah sengaja ataupun sudah sebati dalam diri mereka melakukan perkara-perkara negatif ini ialah secara tidak langsung mencari perhatian ibu bapa. Okey. Kalau Tani lihat perkembangan seorang manusia lah, dari damit ya kanak-kanak, remaja dan sebagainya. Masa ya kanak-kanak, ia belum lagi pandai bandar-bandar berfikir, ia belum lagi pandai, dari awalannya, belum lagi ada macam mana mengawal dirinya. Jadi macam mana didikan awal itu akan reflect masa ia besar sikit. Jadi ya, contohnya lah, contohnya masa ia damit. Kan dia belum tahu apa lurus ada salah. Indong dan orang-orang besar di rumah itu yang menunjukkan apa yang lurus, apa yang salah. Jadi masa damit itu sudah, ia tahu, ia kan kalau anak-anak damit ni, kalau dari awal sekali, ia tahu makan, minum, tidur, perasaan menangis, pasal itu kan makan ke minum, atau saya sakit. Ya, jadi ya itu tu. Perasaan itu hanya timbul apabila beberapa bulan kemudian.
Jadi dari perasaan itu dorang secara memang dalam diri dorang memang sudah mau perhatian, kasih sayang dan sebagainya. Dorang boleh rasa apa rasa kasih sayang itu, apa rasa perhatian itu, pentingnya perhatian. Jadi kalau dari damit sudah, dorang sudah kebiasaan untuk hanya dididik, diberi perhatian apabila melakukan perkara salah. Jadi rasanya itu barangkali perkara yang lurus sekali. Sebab bapa mama hanya memandang aku dan bercakap pada aku masa aku buat macam mana. Okey. Tetapi apabila saya makin besar, berbalik kepada cerita awal tadi, kenapa ia mau keluar dari rumah, kenapa ia lari dari rumah? Katanya ia stres. Sebab masih besar, sudah berakal, sudah dan melalui kehidupan dan dibesarkan dalam keadaan dari cuma tu dari damit sudah sampai ia umurnya 16 tahun itu. Ia tahu kena marah saja. Sampai ia sendiri cakap katanya masa tu, sampai aku tahu apa lagi yang lurus. Jadi ia dah tahu apa yang patut dilakukan. So sebab ia dah tahu apa akan dilakukan, baiklah keluar dari rumah dan mencari kasih sayang dan perhatian daripada orang lain. Jadi di sanalah daripada meluahkan sesuatu yang positif di rumah sendiri, tentu pulang meluahkan sesuatu yang positif di orang lain yang dia tahu akan menghargai dia lebih daripada orang di rumah. Betul. Mungkin macam itu tu. Sebab di rumah ia kena suruh-suruh, kena marah, semua ada saja meleter. Ada kadang sampai tahap indungnya menyumpah. Make sense. So jadi lepas itu ia sudah tertekan, tapi ia tahu harga dirinya. Ia tahu stres ni bukannya perkara yang perlu belajar. Tani sudah rasa dari segi perasaan, badan ke Tani, jantung Tani terasa bah. Kalau tiap-tiap hari sudah cematu, jadi kalau Indah tahu sudah macam mana mengendalikan, baiklah keluarlah. Cematulah ia punya pemikiran kanak-kanak dorang adik-beradik ni. Ya, satu perkongsian yang cukup menarik sebetulnya ialah bak kata pepatahnya kita ni sebenarnya anak-anak ni kita ni belum terbuluh biar dari rebung ya, sesuatu yang perlu dibiasakan dari awal kerana apabila kita tadi sudahnya meningkat dewasa ia amatlah sukar lah ya sebetulnya. Dan mungkin Puan Najah ni bagaimana jika kita ni mungkin dapat diterangkan apakah antara didikan adab yang penting yang perlu diterapkan kepada anak-anak mungkin daripada segi tips parenting ataupun yang kita ni contoh teladan yang terbaik yang boleh dikongsikan kepada ibu bapa di luar sana. Okey. Ya, mudah saja. Dua perkara. Satu adalah untuk mengharmonikan hubungan di antara kanak-kanak, indung dan anak. Satu. Kedua adalah untuk menggalakkan kelakuan yang baik. Secara praktikalnya, macam mana kita ni akan mengharmonikan hubungan di antara anak sama indung. Satu adalah dengan meluangkan masa dengan anak. Very straightforward kan. Tapi bagi kita ni, payah tapi aku akan buat ni lagi, menyasah lagi, menyuci lagi, akan buat kerja lagi, akan buat kerja di rumahan masa ni. Macam-macam lah akan dibuat. Tetapi sebenarnya kanak-kanak ni perhatian itu yang penting bukan berapa lama tetapi kualiti. Seminit dua saja. Tapi lebih baik sedikit-sedikit sepanjang hari daripada indadak atau daripada panjang itu saja, macam sejam lepas itu jangan dilayan. Sebab ya setiap kanak-kanak ni, ya kadang-kadang, ya contohnya lah seminit 2 minit itu kualiti saja. Tapi kadang-kadang tanya ni, kena bawa, Pak main bah main. Tapi tangan macam ni, main pulang. Tapi tangan sama telefon. Jadi ia tahu bah, perhatian itu adakah indah. Kadang anak-anak ni tak pandai, diambilnya muanya lah sini, main. Jadi seminit 2 minit. Tetapi kerap dalam sehari itu. Bukan tapi kalau sekiranya sibuk, jadi carilah masa. Tidak payah batah. Satu. Kedua adalah dengan bercakap dengan kanak-kanak. Apa saja umur dorang, Tani suka, macam Tani sampai ke pasar apa. Mesti mencari orang tangan bercerita. Betul. Yang damit yang masih lagi baby talk ni sebenarnya, dan bahasanya pun Tani dah tahu, tambus ke indah sebenarnya menghargai. Untuk diberi perhatian secara bercakap itu. Sama boleh membantu dari segi bahasa. Indah kira umurnya, macam mana indung, ahli keluarga bercakap sama anak-anak Tani, itu yang dorang terima. Sebab itu kadang-kadang kalau Tani lihat, ada kan anak damit, tapi bahasanya sama ada fasih hantab atau macam orang tuanya orang. Macam orang tua tu cakapnya ni. Sebab tangannya bercakap macam tu. Jadi itu macam boleh span begini. Menyerap lah. Menyerap. Kanak-kanak umurnya 3 tahun itu, 3 tahun awal sebenarnya otaknya tu membasar. Lepas 3 tahun, mana bahagian-bahagian otak yang indah berpakai, artinya hilang tu. So it's pruning. It's called pruning of the otak itu. Jadi bermula daripada rumah ni bermaksud bermula daripada awal. Jadi kalau
artinya sebagai ibu bapa ataupun penjaga kepada anak tersebut ialah mengeksplorasi apapun sel-sel, nerve cell di dalam otak tersebut untuk dibuka. Dibuka dan juga dibiasakan supaya mereka ini terbiasa dengan keadaan sekeliling dan bersiap siaga untuk menjadi manusia yang insya-Allah komplit ataupun lengkap. Dan salah satu lagi soalan saya ni kepada Puan sendiri mengenai hal ini. Mungkin Ketani pernah mendengar ataupun belum pernah mendengar tentang sombong posisi ataupun you are terlalu ego dengan posisinya di dalam keluarga. Misal kata, kalau tadi macam mana untuk ibu bapa ini mencairkan masalah di rumah, salah satu caranya ialah mungkin supaya tidak ego. Tidak salah kalau ibu bapa ataupun apa-apa saja untuk meminta maaf kepada anak. Adakah itu salah satu caranya? Kanak-kanak ini walaupun apa-apa saja, kira peringkat umur, dorang ada perasaan. Sama dorang perlu juga sebenarnya dihormati. Tapi sering kali malangnya, kadang-kadang Ketani melihat sebab Ketani lebih dewasa, lebih tua, lebih berpengalaman. Ketani tahu apa yang terbaik. Memang Ketani tahu apa yang terbaik. Tapi apakah perasaannya, apakah pemikirannya, itu perlu jadi. Banyak kan Ketani baru lubah. Tani ganya tahu benar. Betul. Panar pulang. Sebab Tani sayang. Bukan pulang pasal apa-apa. Saya sayang, Tani mau menjaga dan melindungi. Saya ada anak. Umurnya 3 tahun. Dia cakapnya baby talk lah. Pernah sekali tu dia bercakap, katanya, Mama, Ehsan angry Mama. Ehsan angry? Ehsan angry Mama. Tanyalah, kenapa? Apa Mama buat? Tu katanya, Mama don't play with Ehsannya. Oh, okay. Okay, Mama sorry not play with Ehsan. Okay. Jadi macam tu, umurnya 3 tahun saja. Sama bahasa pun dia jauh sempurna. Perkara-perkara itu sebenarnya menggalakkan kanak-kanak untuk meluahkan perasaan. Betul. Ketanya ni masalahnya, perasaan ni kadang kalau terbuku, macam dragon, macam naga kan mau keluar. Sebab itu terlampau dipendam perasaan itu. Indah tahu orang satu nak mau mendengarkan, yang dah tahu macam mana luahkan. Ia akhirnya mikirnya besar, perasaan itu keluar dengan entah macam-macam dan payah akan menyalurkan. Jadi mungkin Mahira sebagai kesimpulan. Ya, sebagai kesimpulan daripada topik perbincangan kita pada pagi ini. Secara kesimpulannya, dalam kes yang awal sekali itu, yang mamanya komplain, anaknya semua sekali payah yang akan menjaga. Kenapa? Oh, ia kenalan sama kawan-kawan WhatsApp. Sama kanak-kanak ini ditanya, kenapa lari dari rumah, kenapa buat semua ni? Katanya, sebab tertekan di rumah. Jadi di dalam hal ini, tidak ada yang salah. Semua kedua lurus. Masalah itu, mamanya terasa sebab pergaulannya. Anaknya terasa sebab tertekan di rumah. Jadi di sinilah ada yang penting, yang terutama sekali untuk kita ni di dalam satu rumah itu untuk menimbulkan keharmonian. Melalui satu adalah untuk bukan hanya memberi perhatian dan menunjukkan apabila membuat kesalahan, tetapi apabila membuat kelakuan yang baik. Dan penting juga ni untuk memberi pujian-pujian itu secara jelas. Macam kenapa, bagus je kau ni, jenis je. Tapi kenapa? Jenis pasal, terima kasih buangkan sampah, bagus je buang sampah lepas pakai atau lepas pakai tisu. Good boy. Tapi good boy-nya mesti disambung lagi. Supaya dia tahu apa yang bisa ya tu, apa yang good Pasal apa? Pasal apa? Puji dan bagi tahulah kenapa. Dijelaskan supaya dia tahu, oh okey, kalau sudah kalau kita ni memuji, tadi excited kan? Maknanya bagus. Bukan macam tu. Bagus semangat kan? Okey, well done And then bagi tahu kenapa. Jadi itu akan meningkatkan lagi kelakuan yang baik. Jadi di sini juga, kalau sekiranya ada sesiapa yang ada di luar sana yang ingin mendapatkan sebarang nasihat, bimbingan atau saja untuk bertukar fikiran mengenai mengharmonikan lagi keluarga, membantu dari segi keibubapaan, bolehlah menghubungi talian kebajikan 141. Ya, alhamdulillah. Satu topik yang cukup menarik sebetulnya. Bisanya ulah bermula dari rumah, memang tidak dapat disangkalkan ya. Memang perangai anak-anak ini ianya bermula ataupun terbentuk ya daripada rumah. Jadi ini terpulang kepada kita ni sebagai keluarga ya yang memainkan peranan untuk sama-sama membentuk mereka ini. Dan apapun kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Puan Dayang Hajah Nur Hidayah binti Haji Osman, iaitu Pegawai Pembangunan Masyarakat. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih Puan. Assalamualaikum. Terima kasih Tuan.